Kalau aku lah kan jadi dia. Yo, siapa ni? Rumah besar. Tapi toilet bersih. Rupanya tu kerja you kan? You yang letak bubblegum kat seluar air tu. I saja je nak kenakan you. Nakal lah you ni. You tunggulah nanti, I kerjakan you balik. By the way sayang, I nak tukar nombor telefon baru. Sebab nombor ni ramai sangat yang kacau I. Sangat, I rimas. Jadi nanti I send you nombor baru, okay? Oh, okay lah you. Nanti you send nombor baru you kat I, okay? Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, bye. Wassalam. I love you. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mira, you ada dekat mana sekarang ni? You? Mira!
apa semua orang tak nak angkat? Kau lah kuri. In 200 meters, turn left. Mira? Mira? You dekat sini ke? Rumah usang. Tapi toilet bersih. Mana Mira? Ah.
jadi. Mira. Kisah pasal sebelah kau ni. Ish. Tak pasal-pasal jadi buta. Tu nasib baik kena mata. Kalau kena bagi alih, sana. Matu? Bahaya tu. Mati nak orang tu. Hei. Ish. Kalau aku lah kan jadi dia. Aku rasa better kita report polis je. Hei. Kalau hang dapat tahu sekalipun awet hang kena culik, mesti yang belum ni lah, sebelum boleh sampai. Tengok tu. Lah ni. Duk semang-semang pasal ni. Lagi ada benda nak kacau juga. Lah ni je kita lena. Esok nak hiking pulak. Tu lah, mata aku baru sakit eh. Masak ni dia tadi. Baik lah. Jom. Rek, bangun sat. Kau tak dengar bunyi bok tu. Aduh. Apa yang tidur je. Pecah tu buat prank lah malam kau ni. Oh, tidur. Oh.